Nå?

Okey. Assalamualaikum, salam sejahtera. Uh, first kita test dulu boleh dengar Boleh cikgu? Dengar. Waalaikumsalam cikgu. Uh, alright. Okey, okay, kejap. Okay, hmm. hmm. Okey sekejap sekejap kita rekod la eh. rekod eh oh dah rekod dah eh okey A minute hmm. Hmm. <laughs> All right Okay, so ada lagi yang join. Oh, ada lagi eh. Tengah ada yang masuk lagi. Okay? Kejap eh. So, ni free class. Sebenarnya, sekejap, sekejap. Cikgu tengok ni. Okay, so sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat malam korang semua. Uh, sorry, cikgu clear? Dengar juga. Clear. Yeah. Okay. Clear, okay, so hari ni seperti yang dijanjikan kepada yang uh, join kelas cikgu adalah Kelas tambahan untuk kita punya sesi yang tak sempat uh, selesai Iaitu Transformer dan juga uh, Transistor So kita nak cuba selesaikan soalan Transformer and Transistor Okay Eh, Haras ada masuk ke? Sekejap mana Aras? Cikgu tak nampak orang Aras. Eh, hey, ada dah cikgu. Ada ke? Oh, ada, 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 ada. Oh, yelah. Kalau Aras buka kamera, dia dekat, dekat atas tau. So, cikgu nampak lah. Kalau tak buka kamera, dia macam tak nampak lah kat atas tu. Okay. Sabar, sabar. Right. Alik buka kamera juga. Okey. Okay, so Bismillahirrahmanirrahim. So, kita nak teruskan kita punya kelas. Okay, pada yang uh, join uh, ni sebenarnya adalah sambungan lah untuk sesi cikgu yang tak sempat selesai. So kita buat sesi khas malam ni untuk topik transformer and transistor. So korang boleh join juga pada yang baru join. Okay, so semoga korang boleh dapat uh, something lah daripada sesi malam ni. Okay, so kita terus kepada uh, bahan. Okay, pada yang dah join kelas cikgu korang tak payah pun download bahan ni sebab kita pakai bahan yang sama. Okay, kita pakai bahan yang sama. Cuma cikgu uh, compilekan dua topik yang tertinggal tu sahaja. Okay, cikgu compilekan dua topik yang tertinggal saja. So kita tengok kepada transformer. Okay, ada soalan transformer dekat sini. Okay, kita tengok yang ni. So cikgu letak nota BMBI. Okay, kita recap balik sikit. Hari tu sempat ke cikgu sentuh transformer ke cikgu tak tak sempat sentuh pun? Ada sikit juga. Lah. Cikgu sentuh. Sikit je lah. Sentuh sikit je kan? Step up, step down je kan? Haa. Uh -uh. Okay, tak apa. Kita ulang, ulang boleh lah. Right. So, transformer. Kalau kat sini, sebenarnya So, kalau bahasa Melayu dia, dia meningkatkan atau mengurangkan voltan arus ulang alik. So, dia kena sambung. Transformer ni hanya berfungsi kalau primary coil ataupun gegelung primer ni sambung dengan alternating current. Kalau sambung bateri tak boleh. Okay, kalau kita sambung katalah cikgu padam ni. Okay, lepas tu cikgu buat simbol uh, dry cell. Ha, macam ni, so transformer ni tak akan berfungsi. Okay, primary dia mesti uh, alternating current. Alright. Primary tu satu lagi, dia tak semestinya duduk sebelah kiri tau. Boleh juga cikgu buat macam ni. Cikgu letak alternating current tu di sebelah kanan. Ha, jadi kalau alternating current cikgu sebelah kanan, maknanya primary call cikgu duduk sebelah mana? Primary call cikgu duduk sebelah kanan lah. So nak tahu mana primary coil ataupun gegelung primer, kita tengok dekat mana alternating current. So dia tak semestinya duduk sebelah sebelah uh, kiri, tapi selalu memang dia letak sebelah kiri. Okay, kita ikut kebiasaan letak sebelah kiri. Okay, so alternating current kat sini, kenapa kita pakai alternating current? Karena okay, alternating current maksudnya current dia flow in two direction ataupun dua cycle. So kalau cikgu buat current flow ke atas, lebih kurang macam ni lah. Okay, current flow ke atas. Okay, and then apa jadi kepada soft iron core? Soft iron core ni akan jadi magnet. Ha, dia jadi magnet apa? Kutub dia atas atas kutub apa? Bawah kutub apa? Kita boleh menggunakan right hand grip rule. Okay, macam nak guna right hand grip rule? So cikgu lukis tangan kanan, genggam tangan kanan ibu jari tunjuk ke atas kalau kita genggam tangan kanan jari-jari yang lain ikut arah current di atas coil uh, so jari-jari yang lain mesti tunjuk ke arah kanan okey ibu jari tunjuk atas so bila ibu jari tunjuk atas atas ni menjadi uh, kutub utara okey dekat core ni atas jadi kutub utara okey atas jadi kutub utara And then belah bawah akan jadi kutub selatan. Bila kita kata alternating current Maksudnya dia akan alternate Dia akan ubah direction After certain period So Dia tukar katalah cikgu letak Direction dia ke bawah Bagaimana biru Dia tukar direction So dia punya current ke sini Okay so bila kat sini Cikgu tukar jari Ibu jari ke bawah Jari-jari yang lain tunjuk arah kiri ini ni kentang kanan eh. Kentang kanan. So bawah ni jadi utara. Atas ni jadi selatan. Okay. So sebelah kiri. Sebenarnya sebelah kiri tu elektromagnet. Okay. Sebelah kiri tu elektromagnet. Okay. Yang uh, konsep aruhan ataupun bahasa Inggerisnya konsep Electromagnetic induction ni kat mana? Okay, induction ni dekat secondary coil Dekat gegelung sekunder So, bila kutub magnet kutub soft iron core tu dia jadi magnet dia berubah-ubah sekejap utara ke atas sekejap utara duduk bawah ha apa yang berlaku berlaku lah aruhan dia macam ada perubahan magnetic field ada pemotongan medan magnet okey ada cutting off magnetic flux so induction tu berlaku di sini bukan keseluruhan transformer berlaku di uh, secondary coil okey di gegelung sekunder right okey so, ni kan ada persoalan Anyone? Altis, okay, anyone? Nurin? Tak ada cikgu. Tak ada lagi. Tak ada lagi. Okay. So, second recoil tu yang berlaku induction ataupun aruhan. Okay. Macam mana kita nak increase atau decrease voltage? Hanya kita tukar number of turn. Ah ha, number of turn tu kita tukar. Kalau kita nak step up, kalau bahasa Melayunya injak naik. Okay. Bahasa Inggerisnya step up step down injak turun okey naik ataupun turun dia tengok kepada secondary coil kalau kita nak naikkan secondary tu kena banyaklah ah ha, kita tambah secondary ni maksudnya kita tambahkan voltage okey kita turunkan secondary ni kita turunkan voltage ha, tu konsep dia primary mesti sambung alternating current itu tak boleh tukar okey primary mesti sambung alternating current okey so apa beza dia punya uh, transformer up and down ada bilangan coil lah pada bilangan coil kalau naik secondary lagi banyak kalau turun secondary lagi sikit okay. kalau naik voltan sekunder dia secondary voltage dia tinggi okay. kalau turun maknanya dia merendahkan yang current tu jap lagi cikgu cerita eh current tu jap lagi okey so dalam bab transformer ah formula ni kalau ikut silibus sebelum ni ada dia bagi ni bagi yang ni dia bagi Okay, kejap eh Cikgu perasan lah Dennis tak ada eh lah. Senyap pun lah. Boy ha, Dennis tak ada, patut lah Patut senyap pun lah. Okay So <laughs> Kalau dia ada, bising sikit kan Okay, so ideal transformer ideal transformer, okay ideal transformer tu apa Kalau nak pakai formula ni V S over VP, S over NP Syarat dia kita kena anggap transformer tu ideal Ideal ni kita anggap transformer tu Tidak ada kehilangan tenaga Tidak ada kehilangan kuasa No power loss, no energy loss Berapa power masuk Contohnya power primary dia Katalah cikgu letak power primary dia uh, 24 watt Okay, kalau dia ideal Kalau bahasa Melayunya Transformer unggul uh, Kalau dia unggul Berapa power secondary Kalau primary 24 watt 24, 24 juga 24, 24 juga itu kalau unggul. Tapi realitinya, transformer mesti ada. Tenaga dihilang hilang. mesti ada hilang. Okay, sekejap tu kita tengok untuk paper 2 tu yang kita nak tengok dekat paper 2. Sekejap lagi kita tengok kenapa hilang. Right. Formula ni cikgu. Okay, formula ni ada dalam bab elektrik. Ha, formula ni ada dalam bab elektrik. Kalau dalam list formula dekat uh, apa kertas 1 atau kertas 2, dia ada tulis. Power V darab I power V darab I. So dia bagi. Cuma korang lah kena adjust sikit. So power primary, V primary, I primary. Power secondary, V V secondary, I secondary. So korang adjust kat situ sahaja. Okay, tapi formula ni bagi. Formula yang ni pun bagi. Okay. Cuma nak pakai formula yang sebelah sini, yang VS, VP ni. Ini adalah ratio. Kalau dalam matematik, ratio. Kalau bahasa Melayunya nisbah. So bila formula nisbah ni, Korang boleh tukar, korang boleh adjust. Maksudnya, cikgu boleh juga buat ha, VP kat atas, VS kat bawah. Boleh? Tapi syaratnya, sebelah kanan ni kena NP dululah. NP dulu, baru NS. Ha, macam tu. So, kita boleh tukar formula tu. Atau nak tukar N dulu, boleh? Letak NP dulu, bahagi NS sebelah kiri, baru letak VP, VS sebelah kanan. Kita boleh adjust. Janji jangan terbalik. Jangan buat macam ni. VS VP Sebelah kanan NP NS ha, Yang tu tak boleh. Yang tu kira salah lah. Dari segi formula dia salah. Ratio tu Kalau korang letak P kat atas Dua-dua side P PP okay. Kalau S Dua-dua S Macam ni SS S. Okay So last one Sebelum kita pergi kepada soalan adalah yang ni paling penting untuk korang ingat. Bila nak menjawab AC. So yang kita nak tengok ni hari ni adalah AC ni. Ha, macam mana kita nak hasilkan transformer yang bagus. Macam mana kita nak kurangkan kehilangan kuasa. Nak hasilkan transformer yang lebih efisien. Ha, ini dia punya ha, punca energy loss. Punca tenaga hilang. And also how to improve. Ha, ataupun nak kurangkan energy loss. Okay. Um, So bila dalam table ni Korang tak boleh mix tau Maksud cikgu Kalau cikgu kata Dia hilang sebab rintangan gegelung Make sure Solution dia adalah yang Sebelah kanan dia ni okay. Kalau dia hilang sebab arus pusar Kalau bahasa Inggerisnya Eddy current Okay, AD current, ada ada solution dia. Okay, kita pergi satu-satu. Okay. cikgu tunjuk bahasa Melayu, korang cikgu tunjuk bahasa Inggeris. Sebab dua-dua penting. Okay, kita malam ni ada gabung, ada BM, ada kan. Okey, rintangan gegelung. Ha, ni belajar bab elektrik ni. Apa efek kalau rintangan tinggi? Bab elektrik. Resistant. Resistivity. Darab length wire. Bahagi area wire. Okey, jap. Arus pusat tu apa? Ajak ha, lagi cikgu. Cikgu beritahu arus pusat tu apa. Belum sampai lagi. Baru atas je. Okey. Resistant. Macam mana? Kenapa kena guna wayar tebal? No. Sebab kalau wayar yang tebal, area besar, resistant low. Okay, kalau jenis kita nak guna wayar apa? Kalau jenis. Copper. Okay, copper, kita copper. Kita guna copper wire lah sebab copper wire low resistivity, kerintangan dia rendah. Okay, so kita guna rintangan yang rendah supaya gegelung tu tak panas, eh, supaya uh, apa? coil tu dia tak panas. Okey, arus pusar pula. Ni baru nak jawab tadi. Arus pusar tu apa? Okey, arus pusar. Arus pusar bahasa Inggeris je kat sini. Eddy current. Ha oh, sudah siapa pula pak cik Eddy ni? Lingkaran. Eddy current, lingkaran. arus pusar. Pusar tu kira lingkaran lah. So arus pusar ataupun eddy AD current adalah current yang kan kita kata ni tadi kan current flow. Okay, so bila current flow, dia akan lalu dekat ni, core ni. So current tu, bila dia dekat core, okay, dia dipanggil arus pusar, eddy current. Masalah dia adalah, eddy AD current tu akan memanaskan core ni. Uh, so dia akan panaskan core tu. Kat situ dia akan ada energy loss. So untuk mengelakkan energy loss due to eddy current, ataupun mengelakkan tenaga hilang disebabkan arus pusar, solution dia adalah kita punya soft iron core tu teras besi tadi kita laminate so teras besi tadi jangan pakai teras teras besi pertama teras besi lembut kedua dia mesti teras besi lembut berlamina laminated soft iron core okey laminated iron core tapi yang terbaik gabung dengan bawahlah laminated soft iron core so bawah pula kenapa soft iron Kenapa teras besi lembut? Kenapa nak kena guna teras besi lembut? Okay. So, bila cikgu cakap tadi, dia jadi magnet sekejap utara, selatan, utara, selatan, ada tenaga hilang. So, kita nak dia cepat tukar. Utara, selatan, utara, selatan tu cepat tukar. Kita guna soft iron core. Soft iron core, ah uh, tu jawapan ada kawan kita bagi. Okay. So, uh, mudah di magnet dan dinyah magnetkan. Okay. Sebab tu kita guna soft iron core. Easily magnetize and demagnetize. So, kita dapat reduce energy loss. Okay. Sampai tiga tu boleh? Boleh. Boleh. Okay. So, itulah jawapan yang korang akan tulis dekat uh, AC. And last sekali adalah magnetic flux leakage. Okay. Magnetic flux ni macam mana pula? Okay. Magnetic flux ni tadi. Contoh, tadi cikgu kata bila... Sebelah alternating current ni bila current flow. Okey, cecup kata atas ni jadi utara, bawah ni jadi selatan. Bila dia flow in the different direction, bawah jadi utara, atas jadi selatan. Okey. So kalau kita ada magnet, utara, selatan. Magnetic field for a magnet is always from north to south. Dia jadi macam ni. Okey, north to south. Jadi apa function secondary coil ni tadi secondary coil ni dia akan cut lah cut the magnetic field atau yang korang belajar aruhan tajuk uh, 4.2 aruhan elektromagnet so dia akan cut magnetic field so bila dia cut itu yang hasilkan current induce current okay, arus aruhan so sekarang ni ataupun uh, induce EMF right sekarang ni dia kata magnetic flux leakage leakage tu leakage tu macam ni Sekejap, cikgu padam sekejap. Okay, kita ambil satu kutub je lah. Utara, selatan. Okay, so magnetic field ni. Ha, cikgu buat macam ni. Utara, selatan. Okay, utara, selatan. Okay, yang mana magnetic flux leakage tu? Mana kebocoran flux magnet tu? Bocor tu ni kat sini ni. Bocor. Sebab tidak ada pemotongan pada flux magnet ni. Itu yang dipanggil magnetic flux leakage. Kebocoran flux magnet. So macam rugilah tak potong kan. So ada energy yang loss kat situ. Okay, macam ni kita nak reducekan energy loss daripada uh, magnetic flux leakage ni? Pertama, primary dengan secondary tu kita rapatkan. Maknanya core tu kalau boleh, kalau boleh rapat. Okay, kalau boleh rapat primary dengan secondary ni. Kalau boleh rapat. Sekejap. Ha, kata primary dia. Okay, ni primary. Okay, lepas tu ni secondary. Ha, primary dengan secondary tu kita rapatkan. So, bila rapat tu kita dapat reduce magnetic flux leakage. Kita dapat mengurangkan kebocoran flux magnet. Okay, tapi apa cara paling baik? Cara paling baik selain daripada rapatkan, ha, kita lilit degelung sekunder di atas gegelung primer. Itu cara yang paling baik. Gegelung sekunder dililit di atas gegelung primer. Okey. Gegelung sekunder dililit di atas gegelung primer. Ui, macam mana tu? Okey, macam mana? Ada dekat bahan tu. Korang uh, scroll ke bawah, scroll. Korang tak ada. scroll. Korang print, uh, selak ke selak ke mana eh? belakang-belakang-belakang. Okay, Sampai jumpa yang Uh, yang ah uh, ni. Uh, ni. Okay. Uh, ni ni yang ni okey tak ni ini dia punya okey so mana cikgu yang uh, gegelung sekunder dililit di atas gegelung primer okey korang tengok p korang tengok r okey tengok p dengan r p ni sekunder dia dekat atas gegelung sekunder secondary coil dililit ke atas ataupun y y pun sama secondary coil dililit ke atas ha itu yang dia kata uh, gegelung sekunder dililit di atas gegelung primer okey apa sebab dia tadi cikgu dah beritahu apa sebab dia kenapa nak lilit sekunder atas primer okay, then magnetic flux ha, decrease to reduce kalau bahasa inggerisnya reduce magnetic Flux leakage. flux leakage. Okay, kalau bahasa Melayunya mengurangkan kebocoran flux magnet, mengurangkan kebocoran flux magnet. Cikgu dekat sini, cikgu bagi korang tiga soalan esay transformer. Tapi sebenarnya apa yang cikgu nak tunjukkan, tiga soalan esay transformer yang cikgu letak dekat sini, semua adalah berdasarkan table yang cikgu tunjuk tadi. Okay, so dia punya uh, fokus ataupun solution dia adalah sebab kita nak mengurangkan energy loss. So kalau kita dapat kurangkan energy loss, transformer kita tu akan jadi lebih efisien. Uh, akan jadi lebih cekap. Okay, so akan lagi jadi lebih cekap. So that's why kita uh, kena ingatlah table ni. Okay, kena ingat table ni. Cuma nak kita tu. Alright. So cikgu tunjuk kat sini sekejap. Ada soalan ni. Okay, kenapa gegelung primer tidak boleh di atas gegelung sekunder? Gegelung primer tidak boleh di atas gegelung sekunder. Hmm. Good question juga tu. Kenapa gegelung primer tak boleh di atas gegelung sekunder? Ha, cikgu pun tak tahu nak jawab apa. Kenapa gegelung primer tak boleh di atas gegelung sekunder? Uh, cikgu cuba cari jawapan dia nanti. Tapi memang selalunya kita akan letak sekunder di atas primer. Okey, sekunder di atas primer. Sebab primer tu menghasilkan magnetic field. So sekunder tu nak potong. Ha, tu kita letak di dekat atas. Kalau kita letak di dekat bawah, nanti magnetic field tu dia ke atas, dia punya ke bawah. Okey, kenapa tak boleh primer ke atas? Dah, dah dapat tu dah. Okey, so cikgu buat macam ni. Kalau primer ke atas. Okey, primer ke atas. Hmm, okay, jap. Mana kita di gambar tadi eh. Kita balik ke gambar tadi Kenapa primer tak boleh ke atas. Okay. Kalau cikgu letak primer ke atas, masalah dia macam ni. Bila primer ke atas, dia akan produce magnetic field. Utara. Lepas tu, bawah ni selatan. Okay. Kalau kita letak, okay, kita ambil ini dulu. Kenapa kita letak dia sekunder kat atas? So, bila kita letak sekunder kat atas, primer kat bawah. Cikgu buat warna merah ni sebagai untuk primer. Okay, so sekarang ni bila dia uh, current flow, apa jadi kepada primary coil? Dia jadi magnet. So, gegelung tu, uh, sorry gegelung pula. Apa tu, uh, core, core akan menjadi magnet. So, dia ada north kat sini, south kat sini. So, magnetic field dia akan dipotong oleh secondary tu lah. Ha, tapi kalau kita letak dia dekat atas, saya muka atas eh. Mm hmm. Okey, cikgu cuba cari good question raja. Nanti cikgu cuba cari jawapan yang lebih baik. Okey, cikgu cuba jawapan yang lebih baik untuk jawab tu. Okey, so kita pergi kepada soalan-soalan uh, atas je. Ah uh, ding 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 Mana ke? Aduh, nak boleh turun ke bawah pula. Okay, kejap, eh. Alright. So, kita start dengan soalan yang ni dulu. Soalan pertama. Okay, so kita ada transformer uh, yang nak tengok adalah adakah transformer ni step up ke okay, transformer ni step down. Ha, nah, lepas tu, mana satu primary? Kalau cikgu letak A dan cikgu letak B. Mana satu primary, mana satu secondary? Okay, mana satu primary, mana satu secondary dulu? soalan pertama. A primary. Sebab apa? sebab dia uh, ada alternating current. current. Yes, kalau nak tahu primary dia mesti sambung kepada alternating current. Dia tak susah duduk belah kiri tau. Yang sambung pada alternating current dia adalah a uh, primary. Okey. tu kita tengok secondary dia lagi banyak ke lagi sikit? sikit? Sikit. Sikit. Step up ke step down? Step down. down. So ini adalah step down transformer. Ataupun bahasa Melayunya apa? Transformer injak turun. turun turun. So satu gini macam nak tahu turun. Kita boleh tengok voltage juga kalau nak tahu turun. So kita ada 240 turun jadi 6. Ah 240 kepada 6. So dia step down transformer. Okay, input 240. Alright. Okay. Setuju betul input dia 240 volt and the output is only 6 volt. Okay, the question is dia tanya calculate dulu the number of turn secondary coil. Okay, apa maklumat yang kita ada? Kita ada maklumat uh, number of turn primary 5000. Okay, number of turn primary dia 5000. Lepas tu, ah, ha, yang tu yang kita ada lah. Okay, so dia minta kita number of turn secondary. Okay. So cikgu cakap tadi, formula dia adalah nisbah. Kalau cikgu nak letak number of turn secondary ke atas, bawah Number primary. Then primary. Lepas tu sebelah kanan. V apa dulu? S. Secondary. S dulu. S dulu baru V. VP. Okay. So kalau cikgu nak cari NS. VS bahagi VP darab NP. Okay. So berapa? Okay. Secondary dia berapa tadi? 6. V VP. Dua volt So volt ni boleh potong okay, Darab dengan Number of turn dia Lima Ribu turns Okay so, Satu dua lima. lima Satu dua lima Satu dua lima Okay ha, Bukan tak percaya Saja nak tekan kalkulator Enam darab lima ribu Bagi Dua ratus empat puluh Okay Seratus dua lima betul So N S is one hundred and twenty-five turn. Alright. Okay. Itu boleh eh. Ada soalan? Ada sebarang soalan untuk yang ni? Anyone yang join? Tak ada kot. Tak, tak ada good. lagi ni. Okay, kita pergi bawah. Baca dulu soalan. Current flow in primary coil. Berapa current flow in primary coil? Dia minta kita calculate. If efficiency of the transformer is 90%. Kalau dia kata 90%, transformer ni ideal transformer, transformer unggul ataupun bukan? bukan? Bukan. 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 Sebab dia bukan 100%. So kalau 100% baru dia ideal transformer, transformer unggul. Okay, so kalau dia kata kecekapan dia 90%, lepas tu dia tanya current. Right, apa formula yang boleh kaitkan dengan current tadi? P PVI PVI Dia nak current dekat mana? Primary ke secondary? Primary. primary Primary So power primary V Primary Current Primary Soalan nak current primary Okay V primary ada 240 Power primary yang tak ada sekarang ni Okay so nak macam mana nak cari power primary? So kita tengok lagi maklumat lain Apa lagi yang ada kat atas Kita ada uh, 50 watt 50 watt ni mewakili apa ni Power Power secondary Power secondary So kita ada power secondary 50 watt Right Dia kata 90% So bila 90% Maknanya Power secondary tu Hanyalah 90% Daripada Power primary Okay, power secondary tu hanyalah 90% daripada power primary So kalau cikgu nak buat fraction senang sikit Cikgu buat 90 per 100 lah senang Okay, daripada power primary, power secondary Power secondary tadi dia berapa, bagi berapa? 50, 50. 50. Jadi berapa power primary? So power primary adalah bersamaan 50 darab 100 bahagi 90 So berapa Power primary tu 45 Eh tak boleh jadi Lagi rendah Sebab 55 55 secondary, secondary dah 50 Maksudnya Secondary tu dia kena Lagi kecil tau Bila dia punya Apa tu uh, Efficiency dia rendah Maksudnya Dia keluarkan 50 je Asal dia mesti lagi besar So dapat berapa Lima lima Okay kalau kita tekan Lima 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 enam lah 5555 lah Lima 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 eh Lima puluh darab seratus ha. Bagi sembilan puluh Cik rasa ha. dia Lima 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 enam Lima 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 enam Okay Lima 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 enam Eh tapi boleh <coughs> dapat power ni Macam mana nak cari contoh so, dalam okay. formula IP okey cikgu son IP terus IP current primary power primary okey ni algebra eh bawah bawah bagi VP so 55.56 divided by 240 okey so kalau cikgu nak nak tunjuk unit dia okey ah uh, cik tunjuk ini Watt, watt adalah bersamaan dengan joule per second. Itu maksud, uh, itu unit untuk watt. Watt adalah joule per second. So cikgu boleh buat macam ni. Watt ni joule per second. So cikgu nak tunjuk unit. Cikgu nak tunjuk unit. Okay, 240 volt. 240 volt, volt adalah energy, joule, bring a unit charge. Okay, to bring a unit charge. Jadi, kalau kita buat joule per second bahagi dengan joule per charge, macam ni kita nak selesaikan bahagi dia akan jadi darab. Joule per second darab. Charge bahagi joule. Joule ni potong. Unit yang kita dapat adalah kolom per second. So kolom per second tu unit current. Ha, uh, per second unit current. Berapa banyak charge mengalir dalam satu saat. Ha, uh, itu unit current. So kita dapatlah ampere. Okay. okay. So just penerangan je. So dekat sini korang boleh terus dapat dia punya uh, Uh, current 55.56 Cikgu ni lah round off lah terus 55.56 Bagi 240 So 0.2315 Unit Ampere okey Column per second Column per second is also Equal to ampere Ampere okey ada persoalan mahu ditanya oh, nak tanya. boleh boleh sila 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 um, kan yang untuk apa tu cost of energy loss -ha. kan um, dia kata magnetic flux sedikit kan yang maksudnya macam um, dia tak cut flux tu so dia jadi yang -ha. dekat situ -betul. so maksudnya macam kita kena cut lagi banyaklah untuk kita kurangkan Yes. Kalau kalau kita cut lagi banyak kita dapat banyak current ataupun kita akan uh, gunakan sepenuhnya lah. Tak adalah magnetic field yang terasa tu macam terbazir. Ha lah. itulah flux leakage tu, leakage. Bocor. So kalau bocor tu macam berapa tenaga dekat primary tu tak dipindahkan sepenuhnya pada secondary. Maksud so, tu kita tak nak dia leakage, kita tak nak dia bocor, kita nak kena kurangkan kebocoran tu. Oh, so kita nak maximize dia punya um, pemotongan. Ah pemotongan tu lah. Ah betul. Kita okay. nak maksimaiskan. Se so, maksimum yang kita boleh. Okey. Dapat Azra? Eh tanya Azra ke? Azra tanya. Ah betul ah. je. So dapat eh. Alright, ada lagi soalan lain? Jap tu tengok kat chat. Uh, chat tak ada. Ui, chat tak ada soalan eh. Okay. Tak. Alright, so, kita sambung yang bawah tu. Okay, yang bawah ni sebenarnya sama je untuk semua soalan lebih kurang. Cuma yang ni soalan jenis jadual, table. Okay, table. Korang uh, diminta memilih manakah uh, transformer mengikut jadual, terangkan kesesuaian setiap ciri transformer tu dan tentukan transformer yang paling uh, cekap. Okay. Dia tak cakap pun sama ada ini nak transformer step up ke... Down ke, dia tak sebut pun Okay, dia tak sebut pun uh, up ataupun down Yang dia minta, yang mana transformer yang Paling cekap Okay, mana kita nak pilih uh, right? Okay, kita tengok ada berapa ciri Mula-mula dia minta kita cerita jenis trust Okay, apakah jenis trust yang kita nak pilih Lepas tu ciri-ciri trust, apakah ciri-ciri trust Okay, lepas tu uh, susunan dia Alright, susunan and then last kali jenis dawai. Jenis dawai gegelung. Okay. Daripada yang kita bincang tadi kan, yang mana korang rasa jawapan dia? R, S, T, U. Boleh nampak ke? Cikgu buat macam ni. Ke kecil kan? Nampak ke kecil? Boleh, boleh. boleh. Nampak, nampak. nampak. Nampak, okay. So, R, S, T, U. Okay, kita ambil ikut yang ilmu yang kita tahu dulu. Uh, contohnya, jenis kok. Ambil boleh. mana? Soft iron. Soft iron. soft iron. soft iron. Soft iron. So ada dua soft iron. Okay. Sebab apa soft iron tadi? Easily. Ha, uh, ikut yang jawapan. Easily de magnetize. De and magnetize and demagnetize. Ha, ni jawapan yang Raja bagi tadi. Mudah dimagnet dan nyah magnet ataupun easily magnetize and demagnetize. Easily magnetize and demagnetize. Okay, mudah menjadi magnet dan nyah magnet sama macam uh, kawan kita raja tulis dekat ruangan chat tu Okay, easily magnetize and demagnetize Okay, so teras uh, yang kedua ciri-ciri dia ada laminate ke tak ada laminate, uh. laminate. ada Jadi kenapa nak laminate eddy current tu reduce eddy current energy loss due to eddy current ED Karim. Kalau bahasa Melayunya uh, sebab apa? Kita nak kurangkan kurangkan tenaga disebabkan tenaga yang hilang. Disebabkan bahasa Melayu kita panggil apa? ED current arus. Arus Okay Okey. Yang berikutnya Lilitan Kita nak lilit mana tadi Cikgu dah tahu. Lilit sekunder Di atas primer. Primer. primer Kenapa lilit sekunder Di atas primer Mengurangkan Kebocoran Flux magnet Flux magnet Bahasa Inggerisnya Magnetic, Magnetic flux Flux leakage Kebocoran flux To reduce To reduce Magnetic flux leakage Magnetic flux leakage Thank you Siapa jawab? Hanim. Okay, thank you Hanim. To reduce magnetic flux leakage. Okay, last sekali kita nak pilih wire copper. Kenapa copper? Low resistivity. Low resistivity. Okay, low resistivity. Kerintangannya rendah kerintangan rendah. So kalau kerintangan rendah, rintangan dia rendah lah. Sebab kerintangan ni, formula dia macam ni. Rintangan adalah kerintangan, resistivity. Ni resistivity. Cikgu buat warna merah, ni resistivity. Kalau resistivity rendah, resisten pun rendah. Okay, darab panjang wayar, kita lilit kan. Wayar tu kita lilit. Lilit dah confirm-confirm lah panjang. Okay, So kita boleh tukar bahan ataupun kita tukar ketebalan. Ketebalan boleh tukar. Panjang tak boleh tukar lah. Sebab nak lilit mana boleh tukar panjang dia. So kita uh, dua je. Kita guna wayar tebal dan guna bahan yang kerintangan rendah. Okay so kerintangan rendah adalah copper. Alright. Najihah. Sekejap. Najihah Hanim. Oh yang jawab tadi eh. Okay Najihah Hanim. Sorry cikgu nampak Hanim je. Okey, So, settle kat situ. Sebenarnya, soalan bawah pun, cikgu tanya benda sama juga. Contoh, kita pergi patah buat bawah, bawah ni. ha? Okay. Transformer dengan kecekapan yang rendah. Ha, apakah ubah suai yang boleh buat? Ada ha, cerita dah. Semua ni kita dah cerita tadi. Jenis bahan digunakan untuk dawai. Apa dia? Dah cerita kat atas. Copper. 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 Kerintangan rendah. Diameter dawai? Baik. Baland, Bal. sama juga kurang rintangan, rintangan rendah. Jenis bahan untuk teras? Soft iron, soft iron core teras besi lembut. Okay, soft iron core teras besi lembut. Cuma yang ni dia tak pilih, yang ni dia suruh modify. Ah, ha, bezanya satu modify, satu pilih. Ah, ha, so tadi pilih yang ni modify, teras besi lembut. Ciri-ciri teras Ciri-ciri teras kita nak ambil apa? Yang macam laminated Macam tadi Yang laminated Yang berlamina Kenapa berlamina? Mengurangkan arus pusat Okay last sekali Jarak antara gegelung primer Dan gegelung sekunder ha, Kalau macam diminta jarak So jarak kita bagi tahu Jarak dia mesti e rapat lah ha, e Kalau dia tak ada jarak Jarak rapat oh, Kalau jarak Jarak rapat Tapi kalau yang sebaiknya Macam mana? Sebaiknya Gegelung sekunder Dililit di atas Primer, okay, alright. Cikgu memang soalan transformer selalu keluar macam ni ke? Ah, ah, yes. Kalau transformer, soalan dia adalah macam ni. Satu lagi yang dia akan tanyalah lah, uh, uh, nak pilih transformer uh, step down ataupun transformer step up bergantung kepada soalan tu. Okay. Gantung pada soalan lah, uh, sama ada up atau down. Okay, ada sebarang soalan lain untuk nak tanya? Anyone? Anyone? Tak ada? Sekejap eh Aku tengok ada tak orang Siapa yang Alamak Okay, kejap eh Siapa yang ada message Saya tak dapat Cikgu Yes Selain copper tu ada bahan lain tak cikgu? Hmm, yang kerintangan rendah Okay, kita tengok kerintangan ha. rendah Ada y, uh, apa? Emas Elektrik Emas, yes. Emas pun antara kering tangan yang rendah. Tapi orang tak pakai lah. Macam okay, mana kena? Mahal dia dulu. Sekejap eh, cikgu buka. Elektrik, elektrik. Ada hari tu cikgu letak bahan-bahan yang low resistivity. Resistivity yang kat sini. Ha ni. Okay, bahan berbeza. Ada kerintangan yang berbeza dan kegunaan yang berbeza. Kita boleh ambil yang rendah. Rendah copper 1.7 ah uh, tinggi sikit dari dia gold ah uh, gold 2.4 10 8 tinggi sikit dari dia lah. ah uh, satu lagi aluminium aluminium pun orang guna sebagai wayar penyambung tu ha 2.8 tapi kalau banding copper dengan uh, aluminium copper lagi rendah lagi low resistivity Okay, lagi low resistivity kalau aluminium dia tinggi sikit gold gold lagi rendah dari aluminium maknanya kalau paling low copper kedua uh, gold dan silver okay gold dan silver And then baru aluminium Tapi kenapa orang tak ambil gold dengan silver jadi wire tu? Mahal uh -huh. yeah. ah, Mahal lah pula kan And then nanti hari-hari kita tak boleh literate orang curi okay. Wire, wire, transformer tu Nichrome tu apa? Okay, nichrome adalah bahan lah ah, Kalau macam nichrome, tungsten ah, ni, ni kalau dalam bak elektrik eh Nichrome dengan tungsten ni dia dia punya resistivity tinggi Hi. Kalau tinggi kita guna sebagai pemanas macam dalam streka dalam iron uh, dalam uh, pemanas eh huh? dalam pemanas senang kata. Uh, so okay. dia ada kat sini beza-beza. Alright, seke, ada soalan tanya. Uh, cikgu rekod ni dia ada ulang tayang semula ke? Ada dekat YouTube cikgu. Boleh pergi tengok kat YouTube. YouTube pun cikgu tengah live. Aku uh, orang boleh tengok kat atas dia tulis live YouTube. YouTube pun tengah live. Okay. Kenapa kalau berlamina mengurangkan arus usa okey berlaminat maksudnya kita laminate so dia tak boleh keluar dan kita dapat reduce uh, heat loss to the surrounding so bila kita laminate tu kita reduce heat loss to the surrounding heat loss tu yang jadi tenaga yang hilang so kita tak nak dia hilang okey uh, lain uh, kenapa dekat lab guna constantan wire eh cikgu kalau rintangan tinggi oh rintangan tinggi constantan yes kalau rintangan tinggi konstanten ni tinggi juga 4.9 10 negatif 7 uh, Okay ok konstanten tinggi juga kalau banding dengan tapi nikrom lagi tinggi dia negatif 6 nikrom negatif 6 konstanten negatif 7 tungsten lagi rendah daripada tu tapi korang boleh tengok lah kegunaan kat tepi ni ok so apa lagi soalan uh, nama youtube uh, nama youtube tu kat bawah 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 nampak tak bawah bawah ada youtube youtube facebook Ah uh, tu YouTube. Okay, cikgu kalau eddy current, eddy current tu macam mana? Eddy current ni current yang lalu dekat core. Okay, current yang lalu dekat core, dia akan panaskan core. So, kita nak reduce that. Uh, cikgu kalau kita letak yang rintangan tinggi, transformer terbakar ke? Oh, dia tak terbakar lah. Kalau rintangan tinggi, dia cepat panas. Kalau dia panas, dia akan ada energy loss. Kita tak nak dia panas. Kalau dia panas, energy dia loss. Kita nak reduce energy loss. Okay, kita nak reduce energy loss. Kalau kita dapat reduce energy loss, dia lebih efisien. Itu yang kita kena faham. Reduce energy loss, dia lebih efficient Okay, tu one letak link uh, Link YouTube Okay, so itu untuk transformer tadi Right Okay, next Ada lagi soalan Bukankah saya tukar saja ada soalan Right, reason Distance between primary coil and secondary coil tu adalah Less leakage of magnetic flux Okay uh, boleh tulis reduce kod reduce leakage Less pun mesti diterima mengurangkan kebocoran flux magnet Okay, cikgu kalau nak tengok balik video ni boleh ke boleh dekat youtube dekat youtube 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 cikgu kat bawah tu tu nampak tak cikgu tulis tu uh, uh, sebelah ni daftar di sini fizik SPM Facebook dan YouTube sebelah sana cikgu punya IG okey uh. kan tak habis yang layan soalan tu kita pergi ke bawah pula uh, next Okay, next question uh, yang ini. Okay, cuma yang ni jap. Ni kira-kira. Kita tengok yang bawah ni. Ha, ini yang kita dah bincang tadi. Eh. Ya. Ni korang boleh jawab jugalah nanti. Antara PQ, uh, PQR yang mana satu kita nak pakai. Tapi kita tengok yang atas dulu. So, lepas ni cikgu nak pergi kepada transistor. Okay, transistor. Okay, so kat sini adalah menunjukkan bagaimana elektrik dihantar dari stesen jana kuasa ke sekolah menggunakan kabel penghantaran dan transformer. Right, power station selalunya dihasilkan dalam lebih kurang 30000 volt. Okey, 30000 volt dan kita ada uh, eh ni power station step down dulu. Eh, sorry lah cikgu terbalik. Uh, jap, cikgu terbalik tu yang bawah ni eh. Sorry, sorry. Ini salah, -salah tanda tanda. Uh, step down ni duduk sebelah sini. Salah salah tempat. Okay, mula-mula up dulu. Step up. Okay, step up. Sebelah sini baru step down. Salah tempat. Okay, dekat nota tu korang boleh betulkan. Salah letak. Salah letak. Okay, step down. Injak naik dulu. Injak naik. Lepas naik, bawah turun. Ah, ha, lepas naik, bawah turun. Okay, kali pertama dia naikkan. Dia naikkan high voltage ni 132. Kalau ikut soalan bawah ni, dia ada letak 132,000. Okay, 132,000 volt step up lah tu. And then dia pergi ke sekolah. Sekolah pakai 240 volt. Macam rumah jugalah lebih kurang. Okay, 240 volt. Okay, jadi step up, X up, Y down kan balik. Okay, persoalan dia adalah dia minta kita apakah ciri-ciri bahan yang digunakan sebuat nak buat kabel. Kalau kita nak buat kabel penghantaran elektrik ni nak pakai bahan apa? Masih rasa korang? Apa ciri-ciri wayar tu? Konduktor ha, ah, Konduktor dah confirm Selain benda konduktor Kalau tak mana boleh nak hantar elektrik kalau bukan konduktor okay, Apa ciri-ciri dia? Thank you Aisyah Low resistivity Okay Kerintangan dia kena rendah lah. Kenapa kita nak hantar kerintangan yang rendah? Kalau kerintangan rendah, dia tak mudah panas. Kalau kerintangan tinggi, dia cepat panas. Dan selalunya kita pakai koper. Sorry, pen jatuh. Okay, now kita nak buat yang bawah ni eh. Ni dekat dengan elektrik sebenarnya. Dia berkait sikit dengan elektrik untuk uh, B ni. Okay, so kita baca dulu. Kuasa output dan voltan output pada kabel penghantaran adalah 10 megawatt dan 132 kilovolt. Jumlah rintangan kabel adalah 600 ohm. Okay, 600 ohm uh, tinggi lah tu. Okay, so dia macam ni. Okay. Yang masuk output adalah uh, 10 megawatt. Okay. Dan yang dihantar kabel tu V dia 132 volt. Alright. Dan kabel ni ada resisten resistance dia 600 ohm. Ni sebenarnya bab elektrik. Okey dalam bab elektrik. Okey yang pertama low resistivity sorry low resistivity dalam meli adalah kerintangan rendah. Kerintangan rendah, wayar tebal boleh, tebal pun boleh eh. Tikar tu boleh, boleh terima. Kerintangan yang rendah, low resistivity. Okey, now bawah ni elektrik sebenarnya. Okey, kita ada power 10 megawatt kita ada V 132 kV Kita nak current Eh macam tahu je formula dia Apa formula dia nak pakai tu P I. equals to VI P equals to VI Okay cikgu nak I P bahagi V Cuma kena careful lah 10 Megawatt, okay. kalau korang ada kalkulator yang ada Macam kalkulator cikgu ni, yang ada tera giga mega Korang boleh buat macam ni, Okay, 10 megawatt, 10 mega tu tekan shift, tekan mega dekat nombor 7. Okay, so cikgu dapat 10 m, 10 mega, 10 m. Lepas tu, nak bahagi V, 132 kilo. So tekan 132, kilo tu kat nombor 6. Tekan shift, tekan nombor 6. Okay, cikgu sekejap, 132, tekan shift, tekan nombor 6. So kita korang akan tulis 10M bahagi 132K Sama dengan okay, Terus dapat dia punya current okay, Current dia adalah 75.75757 kali 76 okay, So berapa current cikgu nak letak tu? 75.7575 So cikgu letak 75.76 Ampere Okay, kalau nak buat nombor macam ni, power 10 mega, tera giga mega. Mega 10 kuasa 6. Tera giga mega. Okay, 10 kuasa 6. Bahagi dengan 132 kilo. Kilo 10 kuasa 3. Okay, 10 kuasa 3. Uh, watt. Volt. So korang akan dapat unit bawah tu ampere. Okay, korang dapat unit bawah tu ampere. Dapat current. Okay. nombor satu ada masalah? Tak ada. Tak ada. Okey. Wow, life hack. Life hack yang mana? Oh. Ni, calculator ni. Okey, calculator ni tak ada Hai. lah. Ni sebab korang tak tahu tekan je, selalu tak guna. Okey, selalu tak menggunakan dia. Dia ada kat situ. Okey, ada lagi life hack lain. Ah, life hack lain tukar unit. Nanti cikgu bakal ajar ke kemudian. Uh, kita kena apa sekejap soalan tak sempat baca Kena tulis juga ke kuasa-kuasa tu cikgu? Kalau tak tulis tolak markah ke? Kuasa yang mana? Oh kalau uh, kalau macam ni. Boleh je kalau nak buat macam ni pun boleh. 10 megawatt bahagi 132 kilovolt. Boleh je nak buat macam ni pun boleh. Uh, tapi last kali unit dia empty lah. Tapi make sure kena tukar lah. Maknanya mega dengan kilo tu korang tukar pakai kalkulator. Tak ada masalah. Okay. Nombor 2. Berapakah kehilangan kuasa dalam kabel? Okay. dia bagi tahu kabel penghantaran tu ah ha, cuba buat macam ni. Kabel penghantaran ni tadi kita dah kira berapa banyak current yang lalu dalam ni. Current tu adalah bilangan charge yang mengalir per saat. So kita ada 75.76 charge mengalir setiap saat. Tu current dia. Okey, tu yang 75.76 ampere tu current dia. Okay, tapi wayar ni ada rintangan. Wayar ni rintangan dia 600 ohm. Macam mana kita nak kira power loss? So power loss kena guna formula ni. I square R. I square R. Okay. So cikgu ulang balik. Power loss tu dekat kabel. Power loss dekat kabel korang guna I square R. Kena tahu berapa banyak current yang lalu. Dan wayar tu punya rintangan. Dan korang akan dapat berapa power loss. Okay. So cuba tekan I square R. 75.76 square darab 600. Okay. Berapa? Power loss. Okay. So kita tengok berapa power loss. Tada, Kalkulator lah. Kalkulator cukup terpengit pula. Hmm. Ni tak boleh. Cikgu tak boleh pakai. Tak round off. Cikgu round off ni. 75.76 Okay. Eh, Sekejap. Eh. 75.76 kuasa 2 darab 600. Okay. So cikgu dapat. 3, 4, 4, 3, 7, 4, 6, cikgu tulis nombor penuh dulu. 3, 4, 4, 3, alamak tak hafal pula. 7, 4, 6, 5, 6. 746.56 power watt. Okay. Ada tak cara lain cikgu nak tulis? Jawapan ni. Standard form. Standard form. Okay, kalau standard form. Ha, standard form boleh tulis macam kawan kita uh, Ainul tulis tu. Okay, 3.4, 10 kuasa 6 watt. Okay. Cikgu, cikgu. Ya, yeah. 2, 3, 4, 5, 6. Yes. Uh, tulis 3.4 megawatt. Uh, megawatt. Boleh boleh. Tulis 3.4 megawatt. Boleh boleh. 3.4 10 kuasa 6 watt. 10 kuasa 6 tu mega. So boleh 3.4 megawatt. Ha, okey boleh juga 3.4 megawatt. So yang masuk tadi berapa? 10 megawatt. Yang hilang? 3.4 megawatt. Tu power loss. Okay power loss. Kenapa loss? Sebab wayar tu ada resistance. So sebab kita tahu memang akan loss, sebab tu kita supply dengan higher voltage. Sebab so, kita tahu jalan tu panjang, wayar tu panjang, akan ada energy loss. So kita ha supply dengan higher voltage. Sebab so, tu kena ada step up transformer tadi. Power plan up dulu 132000. So sepanjang perjalanan tu akan ada loss. Nanti bila nak sampai kat sekolah tu dia step down kan? kepada nilai yang voltage yang sekolah Pakailah Kalau kat Malaysia 240. Kalau luar negara 220 volt. Ha, dia tengok kepada uh, tengok kepada negara. Okay, kita Malaysia pemurah 240 volt. 240 joule per charge. Okay, ada soalan kat sini. Uh, cikgu apa beza resistant dengan total internal resistant? Push. Total internal resistant ke total internal reflection ni? Uh, nak tanya we, mana satu Encik, you ni? Cikgu Ilofening ni sekejap Total internal Internal resistance ada Total internal resistance macam pelik pula Internal resistance ada Kalau total internal tu yang ada total internal reflection Okay, kalau internal resistance okay. Internal resistance boleh lah Beza resistance dengan internal resistance Internal resistance tu dalam uh, power supply uh, Contohnya cikgu ada bateri Okey, cikgu ada bateri. Contoh, bateri ni tulis 1.5 volt. Tapi sebenarnya dalam bateri ni sendiri, sebabkan uh, tindak balas kimia, elektrolyte apa semua, dia ada internal resistance. Internal resistance ni dalam bateri. Contoh internal resistance dia 0.2 ohm. Okey, 0.2 ohm. So, ini EMF. Uh, tu, tapi tu bab lain lah, bukan bab ni. Okay, internal resistance bukan bab ni. Alright. Okay So Yang bawah ni Ada tiga transformer Tapi kita dah bincang tadi uh, Dia cuma tanya Manakah transformer Yang sesuai Step down Okay dia nak step down Tujuan dia adalah Step down untuk uh, Step down kan 12 volt Untuk menyalakan uh, Mentol 12 volt Okay so yang mana Satu step down Oh, dia tak bagi eh. 240. Ha, ah, 240 kepada 12. Okay, 240 kepada 12. Alright. So, kalau cikgu buat 240 volt primary, secondary dia cikgu nak 12, berapa kali ganda penurunan tu? Ah, 240 kepada 12. Berapa kali ganda penurunan voltage dia? 20. 20 kali. Okay, 20 kali 20. ganda. Okay, eh, maknanya kalau cikgu buat ratio kalau cikgu buat ratio VP kepada VS berapa ratio dia? 240 nisbah 12 so korang akan dapat ratio dia adalah 20 ratio to 1 kalau itulah ratio voltage itu juga volt ratio untuk number of turn number of turn primary kepada number of turn secondary mesti ratio yang sama. sama. Jadi formula dia kan ratio. So dia ratio yang sama. Okey. So kita cari mana yang NPNS dia 120. Eh 21 kan 1, 20, 21. So 21 yang bawah sekali inilah. 21. Okey, so kita akan pilih R. Okay. reason dia rasanya kurang dah tahu lah kot. Okay. kenapa soft iron core easily magnetize and demagnetize, senang jadi magnet dan nyah magnet. Ah uh, lepas tu bentuk uh, Uh, bentuk coil, bentuk core dia, bentuk X. Kenapa kita ambil bentuk X? Sebab bentuk X ni, okay, sebab bentuk X ni, dia akan reduce magnetic flux leakage, okay. mengurangkan kebocoran flux. And then ratio 20 to 1, sebab ini adalah step down, down transformer. Transformer injak turun. Okay. Boleh? Boleh. Okey, ada soalan nak tanya? Tengok kat chat. Okey, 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 okey tu apa? Okey. Ah, uh, okey, good. Ah, uh, niche. Recording class ni ada ke lepas ni? Ah, uh, ada ke lepas ni? Ada. Recording class tengok je dekat YouTube. Okay, tengok je dekat YouTube. So, dekat YouTube tu ada recording. Eh, cakap pasal YouTube. YouTube ada soalan tak? YouTube ada soalan tak? YouTube ada hello. Okey, hello je okey. Tak apalah hello pun hello lah. Tak ada soalan dekat YouTube. YouTube hello je. Okay. mungkin ramai tak tengok kat YouTube pun. Okay, next. Kita pergi kepada tang tang transistor. Ni macam tak fair kan? Sejam untuk uh, apa? Sejam untuk transformer first so, macam setengah jam transistor, okay, mungkin terpaksa lebih sikit. Aku orang okey ke kalau kita terlebihkan sikit? Okey cikgu. Okey. Esok ada apa? Esok esok korang cuti. Okey. Hari ni pun cuti. Alright. Ada ke yang belum belajar lagi sampai transistor? Ada tak? Da. Ketua, ketua yang dah lagi. belajar. Dah, kan? Okay. So dah belajar boleh, boleh laju lah ni. Korang dah belajar. Mesti pandai semua. Ha. Tengok sikit. Dah belajar tapi confused. Okay. Dah belajar tapi tak faham. Okay. So relax, relax. Tak apa. Kita tolong. Dah tapi lupa. Itu paling best sekali. Uh, okay. Dah tapi lupa. Okay. So kita tengok transistor. First sekali. Transistor ni dia terhasil daripada semikonduktor. Okey, so semikonduktor dalam topik ni sebenarnya semikonduktor, cuba buat dulu, eh. Semikonduktor dia asal dia adalah dari grup 14. Okey, silikon ataupun germanium dalam grup 14. So kita buat satu proses nama dia doping, pendopan. Okey, kita tambah silikon ni grup 14. So kita ambil grup 14, kita campur dengan atom dari grup 13 contohnya boron okey silikon campur boron so kita akan dapat 4 campur 4 elektron valen campur 3 elektron valen jadi berapa 7 Tujuh. Tujuh Tujuh. elektron valen okey kita ambil lagi silikon dengan germanium dalam grup 14 ni kita campur dengan grup sebelah kanan pula grup 14 campur grup 15 So contohnya silikon dicampur dengan phosphorus group 15. So empat elektron valen campur lima elektron valen dari group 15 korang akan dapat 9. 9 elektron. Okay, yang kita campur ni nama prosesnya doping. Okay, tapi ni dah tak ada dalam uh, syllabus korang. Okay, so bila kita ada uh, 7 elektron valen kalau nak stable kena lah 8. 8. Jadi hmm. kita ada satu hole ataupun kita ada hole bahasa Melayunya kita ada lohong untuk elektron masuk. Tapi kalau sembilan pula maksudnya kita terlebih elektron, terlebih elektron. So Emission. Yes, dua semikonduktor tu yang ada hole tadi, okey yang ada hole tadi, ini semikonduktor P. Okey yang ada elektron tadi, ini adalah semikonduktor N. So kalau kita ada dua saja P dengan N Yang ni jadi diode Okay tapi diode kita dah discuss hari tu So hari ni kita nak tengok transistor Okay transistor ni Tengok diode Diod anak panah dia menunjukkan apa Diod ni anak panah dia adalah P kepada N So kalau cikgu buat diode Arah bawah macam ni Maknanya Atas ni apa bawah ni apa Atas P bawah atas N. Atas P. Atas P bawah N. Okey, konsep yang sama kau orang pakai kat transistor kalau nak tahu jenis apa. Anak panah sentiasa menunjukkan PN. So bila cikgu ada anak panah ke bawah maksudnya tengah-tengah ni P bawah ni N. So satu lagi yang atas N. N juga. So dapat NPN. So, soalan dia selalu tanya What type of transistor Apakah jenis transistor Okay Kalau anak panah dia ke atas Maknanya P dia duduk mana P dia duduk dekat uh, e, kat bawah P And Atas jadi P. P Okay So CBE tu apa uh, CBE tu C tu collector Kaki uh, Pengumpul Okay base. Terminal pengumpul B tu base Bahasa Melayunya Tapak Okay tapak hmm ni pengumpul bawah ni emitter emitter ni pengeluar okey emitter emit keluar okey dia memang cbe tak boleh tukar eh aku uh, orang tak boleh nak tukar cikgu saya nak buat macam ni boleh tak uh, saya, nak buat, uh, okay, saya nak buat anak panah ke atas okey oh, uh, saya nak buat anak panah ke atas Allah pak ajah ah buat macam ni anak panah ke atas lepas tu uh, saya katalah atas ni e uh, bawah ni c boleh tak boleh tak buat tak. macam ni tak boleh okay, Dia mesti dia kat bawah CBE tu kat bawah Ini okay. simbol komponen elektronik dia Ini simbol dia okay, Yang korang kena ingat adalah Function Kalau diod ada dua fungsi Diod Ni kita cerita transistor Diod ada dua fungsi Selalunya orang tertukar Diod dengan transistor ni dia tertukar Diod allow current flow in one direction Membenarkan arus mengalir satu arah Satu Nombor dua Rectification Rectification okay. Transistor ada dua juga Current amplifier sebagai penguat arus yang paling popular ditanya dalam exam adalah yang ni automatic switch switch automatic tu dua yang selalu tanya okey so dekat sini cikgu dekat nota ni cikgu nak tulis transistor akan on when base current flow okey transistor tu akan berfungsi apabila ada base current right so cikgu tunjuk kenapa atas ni N Okay ni NPN ke PNP dulu? Macam bagi jawapan lah tapi tak apa N NPN ke PNP? N NPN NPN NPN, macam mana NPN? Sebab arrow bawah sekali tu N Arrow bawah sekali ni N So tengah ni P So ni NPN Alright So cikgu sambung Positif terminal bateri ni pergi N Negatif terminal ni dekat N Okay kalau cikgu padam sebelah belakang ni Okey, kalau belajar transist kalau belajar diode, sambungan sekarang ni adalah sambungan secara reverse bias, pincang songsang. Sebab positif terminal sambung kepada N. Okey, jadi dia takkan berfungsi lah. So untuk dia berfungsi, sebab tu cikgu tulis, dia akan on bila ada base current. So dia kena ada current dekat belakang ni. ni ha. So maknanya mula-mula mesti ada current kat sini dulu. Bila ni current flow, cikgu buat warna merah. Okay, current flow ni warna merah. Okay, ha, ni base kepada emitter ni. Ha. Dia boleh lalu ni, ha. base ke emitter ni. Bila warna merah tu wujud, baru current daripada collector ataupun pengumpul ni yang tadi tersangkut boleh meneruskan perjalanan dia macam itulah bahasa mudahnya okey yang cikgu nak korang fokus kat sini. Dekat bahagian sini ada warna merah sahaja. Bahagian atas ada warna purple je. Okey. Yang sambung warna merah ada berapa bateri daripada yang cikgu buat line warna merah tu ada berapa bateri? Satu. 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 Yang cikgu buat warna purple ada berapa bateri? Dua. Dua. So mana lagi tinggi voltage? Dua. Yang purple. Yang purple. Mana lagi tinggi current? Yang purple juga. Okay. Yang purple jugalah. Purple lagi tinggi voltage lagi tinggi current. Okay, VIR, V tinggi, I tinggi. So, uh, IC lagi tinggi daripada IB. Tapi sekarang korang tengok dekat belah bawah ni, cikgu highlight warna hijau. Dia ada warna apa? Eh, tak boleh warna hijau, tak boleh. Dia macam ni ni. Okay, bawah ni ada warna apa? So, cikgu bulatkan je lah. Uh, bawah ni ada warna apa? Ada warna merah? Ada warna purple? So bawah tu IE IE tu dapat dari mana current dia? Dia dapat daripada base, dari tapak Dan juga daripada C kat atas Okay, sebab tu dia ada formula ni Mana datang IE? IE ni datang dia dari B, dari base, dari tapak Campur dengan Collector Arus pengumpul Dapatlah I. Okay, E cikgu buat warna hijau. Okay, so current mana yang paling tinggi? E lah paling tinggi sebab dia dapat daripada B dan juga C. Okay, yang kedua tinggi adalah Collector. Dan yang paling rendah adalah Base. Okay, yang paling rendah Base. Tapi, macam cikgu terang tadi, kalau cikgu buang bateri yang sambung dekat warna merah ni, cikgu buang bateri ni, apa jadi kepada Lita ni? Boleh tak purple tu mengalih? Tak, tak boleh. Tak boleh. Maknanya yang mengawal siapa? Yang base. kawal adalah base. Selagi dia tak wujud, benda ni tak boleh berfungsi. Okey. Cikgu dah bubuh dah formula dia yang pertama yang atas ni. Ini formula dia. Okey. And apa function dia dekat sini? Dia jadi current amplifier. So paling tinggi nanti dekat E tu current jadi lagi tinggi. Okey, so current amplify jadi yeah. lagi besar. So apa dia punya amplification factor ha, faktor pembesaran dia okey faktor pembesaran okey kejap eh dia ha, sangkut sikit jap cikgu nak settlekan ni dulu okey jap dia tersangkut okey ha, kat sini tutup je. Okey ada soalan tak? Cikgu kalau diod tak payah base current pun tak apa kan? Ah uh, diod sebab dia dia tak ada base, dia ada P dengan N saja. Ah uh, so dia tak wujud base, collector untuk diod dia tak ada. Diod dia ada dua semiconductor P dengan N. So tak perlu ada base current semua tu. Yang ada base current semua tu untuk uh, transistor sahaja. Okey base current, base voltage. Okey jap. Ni 66. Okay, ada on. Okay, korang nampak gelap kan? Okay, dah nampak belum? Baik. Dah. Dah, okay. So, amplification factor maksudnya faktor pembesaran. Berapa banyak current tu orang kata apa uh, dibesarkan lah. Okay, berapa banyak. So, ambil apa? IC bagi IB. Sekejap lagi ada soalan dia. Kita akan buat. Tapi kalau ada graph, kalau ada graf macam mana korang nak tahu berapa kali ganda besar dia? Graf dia adalah kecerunan. Ha, berapa kali ganda amplification factor dia tu, faktor pembesaran dia tu adalah uh, kecerunan graf. Okay, kecerunan graf. Dia tak ada unit. Ha, berapa kali ganda tu tak ada unit. Jadi kita buat soalan ni korang akan lagi nampak. Okay, kita buat soalan yang current amplifier dulu. So untuk current amplifier punya soalan. Enggaknya? letak-letak. Letak ke tak? Macam letak? Hmm, kita pergi ke bawah. Yang ini nanti jap, ni nanti jap. Kita pergi yang nah, ni nanti jap. Okay, ni nanti jap. Ah, pergi yang ni sini dulu. Okay, kita pergi yang ni dulu. Okay, bila orang guna current amplifier. Current amplifier banyak. Contoh macam yang microphone tu. Ha, nah, tu current amplifier tu cakap pelan tapi dekat tu keluar apa dekat uh, dekat speaker keluar kuat ataupun nah, current amplify dia bukan amplify suara je sebenarnya dia amplify current juga uh, Okay kat sini so ini dia kata diagram show a circuit which is used to amplify current Okay korang tengok nilai dia eh micro emitter ni merujuk kepada apa ni merujuk kepada i b b milli emitter IC. IC. Beza tau mikro dengan mili. Mikro tu 10 kuasa mili mikro nano pico negatif 6. Uh, kalau mili uh, desi senti mili negatif 3. So dia ada beza kat situ. Right. Jadi kita tengok dia punya. Kita tengok nombor dulu. Okay. Dia minta kita namakan jenis transistor. Okay, jenis transistor ni anak panah ke bawah ni tak buat tak nampak jelas. Okay, so namakan jenis transistor. NPN okey NPN transistor okey so yang bawah ni ha ni yang kena fikir ada dua keadaan kalau S1 hidup S2 mati S1 on okey S1 on S2 off yang kedua S1 off S2 on. Okay, apa maksud dia? Kita tengok kat sini. S1 uh, S1 on. Okay, yang pertama S1 on. S2 off. Okay, bila S2 off, ada tak base current? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Kalau base current tak ada, boleh tak atas tu, IC atas tu ada bacaan? Tak. Tak boleh. So maknanya kalau S1 on, S2 off, apa jadi? Dua-dua reading Tak ada bacaan Tak ada bacaan Dua-dua reading ni akan tunjukkan Zero Tiada bacaan ha, Situasi pertama Tidak ada bacaan Kedua-dua tidak ada bacaan Micro emitter Milli emitter Dua-dua tak ada bacaan Okay Boleh faham yang tu? Sebab apa? Boleh Dia dikawal oleh base current Okay Yang kedua dia kata S1 Kita off S1 kita off S2 kita on. Ah ni situasi kedua. Cuba ni jauh lah. Okay, S1 kita off, S2 kita on. Okay, situasi kedua macam mana? Micro ammeter tu ada bacaan. Micro ammeter ha. ada bacaan betul. mili tapi mili tu meter show a reading ada bacaan. Tapi mili no reading no reading, reading milik emitter zero reading Okay, cikgu yes um, kenapa macam tu kenapa macam tu okey sebab, sebab transistor ni selagi tak ada base current contoh yang pertama eh kita ambil yang cikgu tulis warna purple tu sebab kalau tak ada base current ni tak ada base current yang case pertama tu tak ada base current sebab kita off kan bawah ni Okay, kita offkan bawah ni. So base current ni tak wujud dekat highlight warna kuning ni. So yang atas ni memanglah ada, kita rasa macam ada bacaan. Tapi dia macam tersangkut. Kenapa tersangkut? Sebab dia tak boleh lalu. Transistor ni dalam keadaan off. Dia tak boleh lalu. Sebab positif sambung N. Okay, untuk bagi dia lalu, dia mesti ada base current dulu. So selagi base current tak ada, selagi tu dia tak boleh lalu. So litar ni tak lengkap, maka tidak akan ada bacaan dekat mili emitter. Okay tapi bila kita onkan S2 ada pula bacaan mikro tu kenapa ada bacaan sebab bila S2 mikro ni current dia current dia lalu mm -mm. Uh, tapi kenapa mili tak ada mili kita off mm -mm. mili kita off atas tak ada bacaan uh, kalau dua-dua kita on dua-dua akan ada bacaan bacaan alright so tengok yang seterusnya Uh, cikgu kedudukan Swiss tu main peranan tak? Okey. Uh, dia tak main peranan sangat sebab dia dekat sini. Ni sebenarnya dia ada dua lita lah sebenarnya. So ni lita sini uh, B dengan E. Okey ni B E. And then yang lita oh, cikgu buat ni lita sini lah. Uh. kalau korang belajar detail dia ada hukum dia. Uh, Kecoh law tu saya cikgu. Cikgu dah lupa dah. Kecoh law kot dia ada hukum dia tapi tapi kita kita tak belajarlah sampai tahap tu okey boleh faham eh yang ni hukum kirchhoff yes hukum kirchhoff kirchhoff law okey hukum kirchhoff kirchhoff law Okey, so tu kisah dia. Kalau dalam keadaan yang pertama dua-dua tidak ada bacaan, dua-dua no reading, tapi kalau yang ni dia akan ada milli, uh, eh micro ada reading. Micro emitter ada reading. Milli tak milli ada. Tadi. Okay. Bawah. Dia tanya macam mana circuit tu jadi current amplifier. Ha. Okay. So sebelum kita jawab yang ni, kita pergi kira-kira dulu. Alright. Kita pergi kira-kira dulu. Micro emitter. Uh, micro yang mana? Micro baca yang mana? Micro baca. IB. IC ke IB? IB. Okay. Micro emitter 10 micro ohm. Ni micro eh. Micro ampere. Micro ohm pula. Micro ampere. Dan bacaan milli emitter adalah 1 milli ampere. So milli emitter baca? IC. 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 Nombor satu, macam mana kita nak calculate amplification factor? Okay. Formula. Amplification, dia macam ni, macam bentuk beta tu. Formula dia apa? IC Over. bahagi IB. Okay. IC dia berapa? Satu mili ampere. Okay. IB 10 micro. Okay. Boleh tekan kalkulator terus juga. Ha, macam mana? Okay. Tekan kalkulator terus. Satu. Shift. Mili. Kalau kalkulator cikgu, mili ni atas nombor lima. Okay. So tekan satu M. Bahagi. Sepuluh mikro. Tekan sepuluh. Mikro kat mana? Sebelah mili. Sebelah mili. Atas empat. Atas empat. Shift empat. Okey. Dapat jawapan? Seratus. Seratus. So dia besar. Seratus kali ganda. So kalau kita buat graf. IC. IB. IC dia jangan lupa. Mili ampere. IB dia mikro ampere bila kita buat graf kita dapat directly proportional berkadar terus so kecurunan graf ni berapa kecurunan graf ni 100 120. 100 kecurunan graf amplification factor hmm ya cikgu nak tengok jawapan nombor 2 ah belum jawab lagi nombor 2 nombor 2 bawah nombor 2 mana ni nombor 2 ngburu mana? Ni. Nih. Oh no reading. Okay. Atas no reading. Dua-dua tak ada bacaan. Micro emitter, milli emitter, dua-dua tak ada bacaan. Tapi kalau bahagian bawah ni, micro emitter akan ada reading, and milli tak ada reading. Okay. Okay. Cikgu nanti cikgu ada skema tak? Nanti cikgu letak dekat uh, link yang korang download bahan tadi. Okay, link yang cikgu download bahan tadi. Okay, bawah. Berapa pula arus pengeluar? IE. Ha, macam dah beritahu je tadi. Macam nak kira IE? Tambah. IE tambahlah. IE, IB, campur IC. IB, campur IC. So, kalau tekan kalkulator terus pun boleh buat macam tadilah a uh, jumlahkan ya yeah, betul okey kita jumlahkan so kita jumlahkan 1 mili tambah 10 mikro kalkulator korang akan bagi jawapan 1.01 -3 okey 1.01 -3 unit nak buat unit apa tu Ha, unit apa tu? Ampere. Ampere. So dia dah tukar dalam unit SI eh, ampere. Okey. So 100 kali ganda. Okey, jap. Soalan kat sini, cikgu, B, B tu simbol untuk current amplifier ke? Okey. Uh, B ni simbol amplification factor. Ada dalam buku teks, kau boleh tengok. Dalam buku teks amplification factor, dia dia buat simbol B macam beta. Okay. Amplification factor. Faktor pembesaran. Dan faktor pembesaran tu kalau graf dia kecerunan graf. So graf tu kecerunan dia 100. Dah tak ada unit eh. Dia tak ada unit. 100 tu dia tak ada unit. Amplification factor tak ada, tak ada unit. Alright. Ada soalan lagi? Hmm. Saya nak suruh kawan masuk. Hmm. Alright, so bawah. Maksudnya kena lakar graf sekali. Eh tak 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 tak. Uh, graf ni cikgu cikgu lakarkan nak tunjukkan kalau graf macam mana. Uh, kalau graf kau cari kecerunan. Okay, kalau di graf cari kecerunan. Kalau tak uh, kira macam tu je Okey. Hmm, cikgu kalau saya guna 570 ES+. ES plus ES plus yang warna kelabu tu ke? Kod yang warna kelabu eh? Kat mana nak tekan ni dengan cik. micro? Ah uh, yang tu cikgu terpaksa memohon maaf kerana yang tidak ada langsung. <laughs> Okey, jadi tidak ada kat situ. Dia tak ada mili micro tak ada. Jadi dapatkanlah kalkulator 570 apa? M MS eh. 570 yang ha uh, MS Cuba tengok kat YouTube. Ah ha, Izan kata cuba tengok kat YouTube. Mungkin ada kat YouTube lah. Cikgu pun tak tak mahir dekat calculator. Okey, tapi cikgu pakai yang calculator yang tadilah. Aku calculator ni ada je trik lain. Trik lain uh, halaju, halaju kau orang boleh tukar terus. Contoh kalau cikgu ada 10 km per hour nak tukar kepada meter per second boleh tukar terus pakai calculator. Tapi kau dah tahu kot kan? Dah tahu kan? Eh? Nak tukar terus. Ni pakai Shift kan. Uh, ni korang ni contohnya 10 shift convert convert ni bawah butang on. Okay, and then masuk 19. Ah uh, dapatlah terus jawapan meter per second. Ah uh, tu ni. Kalkulator ni boleh dibenarkan masa exam. Eh, yang ni boleh, yang ni boleh. Kalkulator ni boleh. Yang tak boleh yang graf kalkulator tu. Okay. So kita pergi bawah. Eh, bawah. Atas ni kan? Okay, atas ni jangan, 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 risau. Kita pergi bawah dulu. Bawah ni penting. Inilah dia penutup kita untuk hari ni. Sebab ini yang selalu tanya esay. Cik, cikgu letak beberapa soalan. Uh, yang ni soalan dia, tapi asalnya semua yang cikgu letak ni lampu kot. Okay. So, kita baca dulu. Ini lita transistor yang digunakan sebagai Swiss automatic. Okay, tapi yang ni dia nak hidupkan lampu jalan. Okay, lampu jalan dan lampu jalan tu 240 volt 1000 watt pada waktu malam. Ini ah, sangat penting eh. Waktu malam ke waktu siang kejap lagi kita cerita. Okay, kita ambil soalan dulu. Okay, soalan bawah lebih kurang sama. Soalan bawah lebih kurang sama. Deng, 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 deng. Lebih kurang sama. Okay. Soalan ke bawah dia lebih kurang sama kat sini. Kenapa dia tersangkut? Tersangkut lagi. Okay, kejap. Boleh tak ni? Okay, ada-ada. Okey, soalan bawah ni dia lebih kurang sama. Uh, cuma kali ni dia tak menyalakan uh, lampu jalan, dia mentol je. Uh, so ada beza sikit. Nanti cikgu nak terangkan apa beza dia bila nak nak nyalakan 240 volt dan nak menyalakan macam contoh mentol bab biasa macam ni. Okey, tapi dua-dua soalan yang cikgu bagi adalah nak menyalakan lampu tu pada keadaan gelap. Okey, dua-dua sama. Saya so, cikgu nak tunjuk kat sini. Okey, ambil kepada nota. ya eh, tomik nota. Ha ini ini part yang penting. Okey. Alright, so ni part penting. Okey, so cikgu bagi tips je eh. Kalau macam ni, ini nama dia kita letak dua perintang macam ni atas bawah. Beza dengan yang tadi, kita tengok apa beza dengan yang tadi? Yang tadi ada dua bateri. Okey, dua bateri dan atas ni tak ada apa-apa. Okey, atas ni tak ada apa-apa. Bawah ni ada berapa bateri? Dua. Ada yang besar, sebelah sini je dua. Sebelah kiri tak ada bateri apa-apa. Yang ada adalah perintang atas bawah. Okey, perintang atas bawah ni R1 R2 tu itu dipanggil sebagai uh, kalau bahasa Melayunya pembahagi potential difference voltan. Kalau bahasa Inggeris dia panggil voltage divider. Voltage divider. Divider. Divider, divider di I. Ah. D-E-V-I ke? Di -i, entah. Di I. Entah. Di I. Okay. Divider. Pembahagi voltan. Potential divider. Okay. Apa maksud potential divider? okey. Cikgu bagi dia punya konsep. Kalau. Kalau kita nak. Kalau kita nak okay, macam Ni current flow, current flow. Saya tulis dulu eh, current flow. Dia sampai sini. Okey, dia flow dekat mentol ni, tapi dia masih tak boleh menyala. Sebab apa? Tadi kita dah cerita, dia mesti tak ada IB. Mesti ada IB. Okey, so kita nak cerita ni dua perintang ni boleh buat wujudnya IB. Macam nak bagi wujud IB, bila current flow, current flow untuk wujudkan IB, atas ni rintangan dia kena rendah, bawah ni rintangan lebih tinggi baru ada IB. Kalau terbalik tak boleh. Okey, maksudnya kalau cikgu letak perintang dekat atas tinggi, okey, kalau atas tinggi, bawah rintangan rendah, IB tak boleh wujud. Okey, kalau atas rendah, bawah ni rintangan tinggi, baru ada IB. Maksudnya nanti current lalu sampai sini yang bawah tu tinggi tau. So dia mm. suka tak pergi bawah. Tak. Dia sikit pergi bawah and dia akan ada banyak pergi ke base. Ah, uh, alright. So kita nak kita nak bawah ni R tinggi supaya bawah ni V dia tinggi. Okay, kita nak ada base current. Kita nak ada base current kat sini. Okay. So konsep dia macam tu. Jadi, kalau kata dia nak menyalakan waktu malam ataupun waktu siang, dia ada perintang khas yang kita kena pakai. Nama dia adalah LDR. Light Dependent Resistor. Perintang peka cahaya. Rintangan dia berubah-ubah automatik. Ikutkan kepada cahaya. Okay, ikutkan kepada cahaya. LDR ni bentuk dia lebih kurang macam ni. Okay, dia macam ni. Kalau pergi kedai kadang-kadang dia nama dia photoresistor. Okay, Resistor ataupun LDR ni dia ikut cahaya. Maksudnya bila cerah, bila keadaan sekeliling cerah, rintangan dia rendah. Bila keadaan sekeliling gelap, rintangan dia tinggi. Okey, rintangan dia tinggi. So rendah tu cikgu bubur nombor contohnya 0.5 kilo ohm. Tinggi ni sebagai contoh 40 kilo ohm. So nilai dia berubah-ubah ikut kepada kecer kecerahan. Okey, boleh faham tak guys tu? Sebelum cikgu teruskan. Boleh. Jadi, kalau kita nak dia menyala waktu malam, kita letak kat bawah. Sebab bila bawah, contohnya atas ni 10 kilo ohm, waktu malam gelap. Gelap, cik kata resisten dia tinggi. Jadi, 40 kilo ohm. So, cik cakap dia apa syarat dia? Syarat dia kalau nak bagi ada base resistor, resisten atas kena rendah, resisten bawah kena tinggi. Baru ada. Okey. Kalau yang waktu siang ni, kenapa kita letak dia dekat atas? Okey, bila atas, waktu siang rintangan rendah. Rintangan rendah ni cikgu letak nombor 0.5 kilo ohm. Bawah ni 10. So atas rintangan dia rendah, bawah rintangan dia tinggi. So dia nak bawah tu tinggi, bila bawah tu tinggi baru dia boleh mengalir. Okey, bila bawah tinggi baru boleh mengalir. Kalau atas tinggi dia tak jadi. Okay, kalau atas tinggi, kalau atas tinggi tak jadi. Bawah yang kena tinggi, bawah yang kena resisten tinggi, baru dia boleh flow. Okay, ayat dia. Kalau korang nak menceritakan dia punya pengaliran tu, uh, ini ayat basic dia. Okay, ayat basic dia. Okay, so pertama kita kena tengok kedudukan. Kalau soalan nak menyala waktu gelap, LDR ataupun PPC ni duduk kat bawah. Okay, so apa duduk bawah? Sebab waktu dekat bawah, waktu malam dia tinggi resistance dia tinggi waktu malam. Okay, kalau kita nak bagi dia menyala waktu cerah, dia duduk dekat atas. Sebab apa? Waktu cerah, resisten dia rendah. Ha, supaya dia bahasa mudahnya dia nak bawah ni lagi tinggi. Konsep dia bawah ni kena lagi tinggi, baru boleh mengalir. Okay, konsep dia bawah tu kena tinggi, baru dia mengalir. Ha, so, bila ayat seterusnya, semua sama. Current flow through the base. Current mengalir lalu tapak. Lepas tu bila dah lalu tapak apa dia pada transistor? Transistor tu dihidupkan. Bila transistor hidup barulah ada IC. Bila ada IC baru mentol tu menyala. So ayat dia sama kat sini. Okay ayat dia sama. So yang membezakan dia adalah atas bawah. Jadi kalau macam soalan tadi korang nak pilih LDR yang duduk kat mana? Dua-dua soalan nak waktu gelap. Ha, so nak letak dekat ke? bawah dekat dekat bawah dekat bawah tu pilih yang bawah ah ha, so pilih yang bawah okey jap kita tengok soalan cikgu ldr ni apa sebenarnya ldr ni perintang yang berubah-rubah nilai dia dia berubah-rubah sendiri nilai dia berubah-rubah sendiri ikut cahaya kalau cerah dia berubah jadi rendah kalau gelap dia jadi tinggi dia automatik okey dia automatik berubah Nah, kalau macam perintang yang kau selalu letak tu tu perintang tetap tetap tu maksudnya kalau dia 10 ohm 10 ohm tak boleh tukar. Ha, macam ni kan. R ni, R ni merujuk oleh 10 kilo ohm. So selalunya exam dia bagi 10 kilo ohm. So 10 kilo ohm lah tak boleh tukar. so, dia perintang tetap. Kalau LDR tengok bentuk dia. Okay, dia ada bulat dan dia ada garis. Garis ni mewakili macam ada cahaya lah. Ha, tu perintang uh, peka cahaya. Uh, perintang peka cahaya. Bahasa Inggerisnya LDR. Light Dependent Resistor. Okay, satu lagi Lita. Kalau kita nak Uh, kalau kita nak uh, Lita tu berfungsi bergantung kepada suhu Kita kena letak termister uh, Ni tips je Termister sentiasa duduk di atas Dia tidak akan duduk di bawah okay. So bila suhu tinggi Rintangan termister ni turun Rintangan kat bawah ni tetap So dia jadi rintangan bawah ni tinggi so yang kita kena cerita bila berlaku kebakaran ataupun bila panas resistance of thermistor rintangan thermistor itu menjadi rendah okey rintangan thermistor menjadi rendah bila suhu panas so bila dia rendah suhu panas kita akan ada current mengalir ke tapak bila ada current lalu tapak apa jadi pada transistor transistor dihidupkan dan ada loceng loceng ni berbunyi Okay, kisah dia lebih kurang je sebenarnya. Okay, kita pergi kepada soalan. Alright. Hmm okey, pergi kepada soalan. Okey, kita pergi yang ni dululah. lah. yang ni dulu. Okey, kita nak terangkan Lima uh, markah. Macam mana kita nak terangkan macam mana aircon tu boleh on bila suhu bilik ataupun suhu persekitaran panas. Ha, kalau perintang yang ikut suhu apa nama dia? Termister. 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 Sebab so, tu ada termister. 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 duduk kat mana? Boleh tak dia duduk bawah tu cakap dia? Atas. Atas, atas saja. Dia takkan duduk bawah. Ha? Dia atas saja. So macam ni kita nak cerita Lita ni berfungsi? Ha, macam mana kita nak cerita litar ni berfungsi Alright Okay, so cikgu bawa ke sini Okay macam mana kita nak cerita Sekejap, kita terbesarkan sikit ha, Type lakon laju sikit Okay, macam mana kita nak cerita So, apabila uh, Tertulis tu bahasa Melayu sikit Bahasa Melayu dulu Okay, apabila suhu panas Apa jadi? Suhu panas uh, rintangan. rintangan Rintangan termister Rintangan termister Berkurang berkurang. Yes. Hmm. berkurang So bila berkurang Boleh lalu Arus akan mengalir Melalui tapak Transistor Bila lalu tapak transistor Apa yang berlaku Transistor Dihidupkan Okey, dihidupkan arus pengumpul mengalir atas pengumpul eh kolektor. Nanti cikgu tulis bahasa Inggeris je. Okey, bila arus pengumpul mengalir, ha, kat sini ini yang penting. Aircon Okey, aircon ni dia mana boleh hidup dengan 9 volt. So aircon ni dihidup dengan 240 40. volt. Oh. So kalau 240 volt maksudnya ini lita lain tau. Ini lita lain. Ni lita lain yang ada aircon ni dipanggil lita sekunder. Secondary circuit. Secondary circuit. Persoalannya apa yang menyambungkan secondary circuit dengan lita yang ada termister? Ni. Relay, relay switch. Switch relay. geganti. Okay, relay switch. Switch geganti. So bila arus pengumpul mengalir ataupun IC ke atas mengalir. Apa jadi kepada relay switch? So, uh, switch geganti pun dihidupkan. Oh. So, bila switch geganti dihidupkan, switch geganti tu dia elektromagnet. Jadi, dia akan tarik ni, bila dia jadi magnet, dia tarik ni, yang atas ni. So, switch ni pun tertutup. Jadi, switch geganti tu dihidupkan. Bila switch geganti dihidupkan, switch geganti akan menghidupkan lita sekunder bila dihidupkan lita sekunder uh, penyaman udara hidup hidup ataupun berfungsi okey so tu bahasa melayunya kalau bahasa Inggerisnya when surrounding temperature, temperature high okey Resistance of thermistor thermistor decreases is low. So bila low, current flow flow, flow through the base. Base through. through the base. Macam okay, ni salah je ni. Okay, through the base. Through base of transistor. Okay, tadi termistor tau. Tadi termistor bawah baru transistor. Jangan salah tulis pula. Uh, current flow through the base. So bila base transistor On. Turn on, switch on, and then uh, collector the current flow, and turn on the relay switch, which will turn on the secondary circuit containing aircon. So apa je pada aircon? Aircon on. Cikgu semudah mudah dia macam tu Alright Itulah kisah dia Ayat dia lebih kurang sama saja Oh jap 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 Ada soalan uh, Boleh ke cikgu alamat tak sempur cikgu Okey, boleh ke cikgu terangkan semula tentang termistor? Apa fungsinya? Apa kaitan dengan suhu rendah tinggi? Okey. Yang bawah, cikgu kalau suhu rendah dia bertentangan kan? Rintangan termistor bertambah, arus tak mengalir, transistor tidak dihidupkan, Ekon all. Oh, yes. Thank you. Dah ada tolong jawab kat situ. Okay. So termister punya rintangan. Dia bila panas, dia jadi rendah. So kalau suhu bilik, apa jadi pada rintangan dia? Rintangan dia tinggi. Okay, so bila rintangan dia tinggi, maksudnya. Kalau cikgu pergi ke sini. Okay. Kalau suhu bilik. Okay. Suhu bilik. Rintangan dia tinggi. Rintangan bawah ni rendah. Boleh ke? Mengalir kalau atas tinggi bawah rendah Tak ni, tak, boleh. tak boleh Dia hanya boleh okay, Pembahagi voltan tu maksudnya Bila atas ni rendah V oh, dia rendah Bila bawah ni tinggi V bawah ni tinggi Baru boleh mengalir Dia nak bawah tu tinggi Baru dia boleh mengalir Okay Bawah tu tinggi Baru dia boleh mengalir So kalau suhu bilik Tak boleh lah Bila suhu bilik Ikut yang macam kawan kita ni tulis tadi So bila suhu persekitaran rendah rintangan termistor tu tinggi so arus tidak boleh mengalir dan transistor pun tak hidup kalau transistor tak hidup switch geganti pun tak hidup dan aircon pun tak nak hidup sendiri okey clear tak clear yeah. Okay. thank you dapat tak siapa yang tanya tadi eh yang tanya tadi uh, Muhammad okey dapat tak Muhammad Kena panas betul-betul ke Baru aircon tu uh, Tu tak tahulah Orang-orang alam lah Kena tengok lah dia punya setting kan Tapi kiranya bila panas Dia on sendirilah uh, Dia adalah range value dia okay. Tapi tadi secara konsep dia Okay dapat eh Sekarang kita nak pergi yang bawah Ni termister So bawah tu dua-dua SA tu pilih uh, Pilih apa untuk menyala waktu malam. Okay, tapi rasanya korang dah tahu lah kot nak ambil mana menyala waktu malam. Okay, dia nak menyalakan lampu jalan 240 volt. Ada 240 volt ni. Maknanya kita kena tambah apa kalau 240 volt? Ha, kita tak boleh letak dalam litar. Kita kena letak dalam litar lain. Which is kita kena sambungkan 2 litar tu menggunakan? Yang switch. Relay switch. Ah, relay. Mesti ada relay switch lah sebab ada 240 volt. Okay, dan dia nak menyala waktu malam ha, Rasanya dah boleh tahu dah jawapan dia Okay, kita tengok P LDR duduk bawah So, dia cakap tadi Kalau LDR duduk bawah Ini akan menyala waktu malam. malam Kalau Q ni LDR duduk kat atas PPC duduk atas Lita ni berfungsi waktu Yang Yang Okay Kalau jawab R Ini tak masuk kelas cikgu Tak pernah ha, hmm. Tak masuk kelas Bukan kelas cikgu je Kelas sekolah pun tak pernah masuk S pun tak masuk. Tak. Memang tak ada macam tu eh. Dia letak ni yang dia punya ni sama je. So tinggal dua ni lah. So maknanya malam nak ambil mana? P. Tapi, tapi... Circuit P. Circuit P. Okey. So dia tanya apa? Dia tanya apa Circuit P tu? Dia tanya kita minta dari segi bilangan perintang. Okey, bilangan perintang kita guna. Ni cikgu dah dah siapkan jawapan. Ah uh, korang boleh uh, salin sikit. Okey. So bilangan perintang dia kita letak dua perintang. Kenapa dua perintang? Dua perintang tu supaya dia boleh menjadi potential divider ataupun pembahagi volt voltan. Dua perintang atas bawah. Okey, tapi salah satu perintang tu adalah LDR lah ataupun PPC. Okey, kedudukan perintang peka cahaya kita boleh tulis below dekat bawah. Ataupun boleh juga tulis di base circuit Base circuit tu belah bawah eh? Antara B dengan E Base circuit below Ataupun base circuit Ataupun di bawah Okay Kenapa di bawah uh, Supaya Boleh juga korang tulis Ayat tadi Supaya apa Apabila gelap Rintangan Rintangan King. Uh, King. LDR Ataupun PPC tadi adalah TING tinggi, tinggi. okey, arus mengalir dan menghidupkan uh, transistor, arus mengalir, menghidupkan transistor, okey, right. seterusnya transistor apa? Transistor yang kita sambung, kita guna N P N. So kenapa NPN sebab NPN tu disambung secara uh, pincang hadapan ataupun bahasa lainnya yeah. kita boleh tulis dia akan membenarkan arus mengalir. Okey, membenarkan arus mengalir. Sebab bila kita ada tadi ikut anak panah macam cikgu terang kat korang. Okey, kalau cikgu anak panah dia ke bawah lepas tu kita ada bateri positif ke atas Ha, dia akan membenarkan Arus ni mengalir Sebab dia sama arah Okay dia sama arah Membenarkan arus mengalir Allow current to flow And then komponen tambahan Kita kena letak apa Komponen tambahan tadi Kita kena letak Relay switch relay. Kenapa nak relay switch Supaya boleh menghidupkan To switch on Menghidupkan Lita Sekunder Okay lita sekunder Ataupun Uh, bahasa Melayu bahasa Inggerisnya to switch on secondary secondary circuit okay secondary circuit alright ya yeah, ada soal ni sini ni cikgu saya confuse LDR dengan termistor lebih kurang sama ke okay LDR LDR ataupun PPC dia rintangan dia berubah-ubah sendiri. Termistor pun rintangan dia berubah-ubah sendiri. Okey, tu dua perkara yang sama. Okay. LDR ataupun PPC, rintangan dia berubah-ubah sendiri. Termister pun rintangan berubah-ubah sendiri. Otomatik Tapi berubah ikut apa berbeza. Kalau LDR ataupun PPC, rintangan dia berubah mengikut cahaya. Okay. Mengikut cahaya. Cerah, gelap. Okay. Kalau gelap je, dia jadi tinggi. Kalau cerah je, rintangan dia jadi rendah. Okay, tapi kalau termister, rintangan ni bukan ikut cerah. Rintangan ni ikut apa? temperature. Ikut temperature. Itu perbezaan dia. Tapi dua-dua automatik berubah. Okey, dua-dua rintangan dia automatik berubah. Alright. Okey, lagi tak jawapan soalan ke atas. Uh, maksudnya termistor dengan LDR tu kiranya macam sensor lah. Hmm, boleh kata macam tu juga ha, Tapi sebab dia tukar-tukar perintangan Kita kalau dalam litar tu kita panggil Pembahagi voltan lah ada kira macam sensor lah. Kira cahaya ada, uh, dia jadi rendah. Tak ada cahaya, rintangan dia jadi tinggi. Okey, Cikgu kalau ada soalan tanya, apa fungsi relay switch? To turn on the secondary circuit. Untuk menghidupkan litar sekunder. Kalau dalam litar tadi, untuk menghidupkan litar sekunder. Uh, okay. Cikgu, yang aircon tadi tu, kalau suhu persekitaran dah sejuk, aircon tu tutup balik lah. Sampai kita panas, botol buka balik. Ah ha, yalah, lebih kurang macam tu lah sistem dia. Mai bila dia dah sejuk, rintangan dia tinggi, dia tutup. Ha, lepas tu bila ni dia buka balik. Panas dia buka balik. Okay, tapi persoalan ni ada tak aircon macam tu? Ha, bayangkan kalau kat rumah kau orang kan, kau tak nak buka pun oh, dia buka sendiri. Ikut suka dia dia nak buka. Bazir. Oh, ha, Bazi lah kan. Ha. hantu. <laughs> Okey. Tak ada siapa kat rumah bazir. Ha, tak ada siapa kat rumah bazilah lah kan. Rasa so, tak adalah ha, kalau, kalau kalau ni kita tutup lah plug main switch, tak adalah dia nak nak buka. Tapi tu konsep asas lah. Dia sebenarnya ada lagi komponen lain yang dia guna. Tapi cuma yang tu adalah asas dia. Okay. Asas dia. So itulah dia untuk kedua-dua ni. Settle. Eh. Sekejap. Tapi bukan aircon buka waktu malam ke? Eh tu kau yang buka aircon tu waktu malam. Dia bukan buka sendiri. Okay. Cikgu izinkan saya mengundur diri. Okay boleh boleh. Cikgu pun nak habis ni. Dah settle dah. Alright. So itulah dia untuk dua topik tu selesailah juga. Okay. Alright. Apa lagi application dia? Ah, ha, Anim tanya application untuk apa? Untuk yang yang termister ke? Termister untuk contohnya penggera kebakaran. Ah, ha, penggera kebakaran bila terbakar, loceng tiba-tiba berbunyi tu. Ah, ha, yang tu pun menggunakan termister jugalah. Dia detect suhu. So suhu panas. Uh, lita berfungsi, transistor hidup, loceng berbunyi. Okay. Alright. Okay. So itulah dia kelas kita hari ini. Hmm. Dengar ke tepuk? Tak dengar? Sekejap. Tak dengar? Dengar juga. Tak dengar. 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 Dengar mana tu kontrol dia? ah, sekejap kan Baru kuat sikit, alright So, itu dia kelas kita hari ni Okay, so settle dah untuk hari ni Terima kasih korang yang sudi jalan Alamak, cuba tak sempat ambil gambar, aduh tidak okay, dah keluar lah tu ramai-ramai Okay, kejap, kejap, kejap kejap, kejap, 2 second, 2 second 2 second, 2 second. Enggak habis dah dah, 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 kurang 100 dah. Eh ada 100, 100. Okay, stay, stay jap eh. Stay sekejap. Kejap, kejap, kejap je. Kecil okay, nak ambil gambar. Okay, 1, 2, 3. Ah, 99. Takpelah. Okay, so itu dia untuk kelas kita hari ni. Terima kasih korang yang sudi join. And kepada yang join kelas cikgu, uh, kita jumpa lagi esok. Esok kita ada kelas... Uh, apa tu? kelas untuk wave gelombang malam pukul 8.30 sehingga pukul 10.30 okey wave 8.30 10.30 bahan insyaallah by esok pagi cikgu jujuran korang cikgu tengah siapkan bahan untuk wave tu belum belum settle ni lagi sebab nak cukupkan 2 jam nak cukupkan 2 jam tengah fikir ni, macam mana nak cukupkan 2 jam esok alright so itu saja untuk hari ni kita jumpa lagi insyaallah di kelas yang akan datang kalau untuk free class and siapa yang nak masuk uh, boleh dat boleh join uh, kelas cikgu boleh daftar kat bawah tu ada link pendaftaran tu kalau, kalau siapa yang belum join siapa nak join untuk kelas esok boleh join dekat situ okey so itu saja untuk hari ni bye bye korang assalamualaikum terima kasih cikgu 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 sama-sama selamat -sama. -sama. malam terima kasih cikgu sama selamat tidur good night Good night, good night. Korang pun good night juga.